dapat PS5 Series S pun jadilah Ok Yang ini kalau korang tengok Ini adalah Xbox Series S Yang ini bukan milik saya Ini milik daripada Mona Lisa Habis cerah kita Saya WhatsApp dia Dan saya kata boleh tak saya pinjam Dia kata boleh So Alhamdulillah eh, Dia bagi pinjam saya Xbox Series S Controller Dan juga uh, Ultimate Game Pass uh, Sekali dengan account lah Supaya saya boleh test tu semua uh, <laughs> banyak benda yang saya nak test sebenarnya Berkenaan dengan Xbox Series S Sebab ini adalah konsol Xbox pertama saya yang saya pernah cuba. Saya tak pernah cuba Xbox 360 dan saya tak pernah cuba Xbox One, One S, One X. Tak pernah cuba. Okay, so ini adalah Kata apa, my first impression terhadap uh, Xbox One S Dan of course Ini adalah controller dia Dan Saya punya kata apa, Konsol tu Saya letak jauh sana tu Adalah sebab Nanti saya cerita kenapa Now saya Macam Bila tengok gambar Bila tengok review kat YouTube Saya assume Xbox Series S ni Macam ringan tau Rupanya bila dah sampai Ke tangan saya Saya rasa macam Dia berat lah Pada saya dia Quite berat jugalah Dan kita rasa Betapa solidnya Binaan yang Xbox Dah uh, kata apa, Engineer dalam konsol tersebut Now Nak set up dia mudah je Just plug and play masuk power plug, masuk HDMI, settle. Cumanya saya mengalami masalah sedikit untuk setup pada Full HD TV saya ni. Tapi dah dapat diselesaikan. Dan mungkin saya boleh tunjukkan lah macam mana saya selesaikan tu semua. Now, resolution Series S ni dia boleh push sampai 2K resolution, right? Ataupun Full HD 120Hz. Provided that kalau korang ada HDMI 2.1 dan juga TV yang support HDMI 2.1. TV saya sebelah ni LG 43 inch yang bukan Smart TV dan hanya support HDMI 1.4. Tapi saya boleh katakan siap-siap kalau macam korang nak beli Series S sebenarnya lebih berbaloi kalau kau orang cocok dekat TV yang full HD macam saya ada dekat sebelah ni. Nanti saya ceritakan kenapa. Right? Okey, jadi ini adalah Game Pass punya library which is yang abe cerah langgan ni adalah Ultimate Game Pass yang langganan yang paling mahal sekali lah. Kalau kau tengok memang sebiji macam Netflix punya selection weh, tak tipu weh. Kalau kau tengok <laughs> Saya macam, oi banyak betul game yang aku nak main ni. Ni ni semua game ni kau boleh main technically for free lah. Bukanlah for free maksudnya, you know, bila kita langgan uh, beberapa dolar sebulan, kau boleh dapat semua game yang ada dalam ni. Okey, yang uh, next gen pun ada, yang game 1 S pun ada, Xbox 360 punya game kalau kau tengok yang sini, 360 pun ada. Ah ha, ni game boleh ni, Psychonaut ni. Ah ha, Psychonaut ni Xbox yang asal. Ini saya kena test juga ni sebenarnya. Okey. So, let's see lah. <coughs> Sekarang ni saya nak cuba download. Uh, Psychonaut eh. Psychonaut. Saya akan just tekan A ni je. Kemudian, saya just as simple as install. Kemudian, dia dah masukkan dalam tu kan. Siap mana. Dalam, saya kena check dekat back. Dan pergi dekat My Games eh. My Games. Cuba cari Psychonaut tadi mana. Dia tengah install. So, mari kita tengok. So, dia tengah install game Psychonaut yang datang daripada original Xbox eh. Tapi saya tak sure Psychonaut ni dia ada enhancement uh, daripada pihak Microsoft ke saya tak sure so saya kena tengok dululah. Saya kena tengok dulu. Tapi basically kepada you guys yang dah orang kata apa, dah suka dengan servis macam Netflix dan korang ni pula nak main game Xbox dah ada bang. PS tak ada tau. Eh, PS tak ada eh. So yang ini adalah game Psychonaut yang dikeluarkan tak silap saya 2003 2004 macam tu. So dia boleh emulate dalam series S ni. Ha, so ada beberapa selected games yang memang boleh main lah kata pun. Tapi setakat ni saya tengok dia tak ada enhancement untuk 60 frames per second. Sekarang sekarang ni sekadar 30 frames per second tapi saya rasa dia upscale punya resolution lah. Dan kalau kau tengok dia ada uh, 4x3 punya aspect sebab yalah zaman tu uh, TV pun 4x3 kan petak lagi kan. Tapi I think it's a very good move lah yang Xbox buat sebab dia boleh preserve game yang sedia ada bukan sekadar preserve tapi uh, dia boleh enhance beberapa grafik uh, secara tanpa communicate dengan developer asal eh. uh, diorang Orang ada dah sampai tahap macam tu eh. in which saya rasa PlayStation tak ada lagi kot feature-feature yang bukan, tiba -tiba boleh play game lama lepas tu dia enhance sendiri Good job Microsoft So, sekarang ni saya sedang run game uh, Hellblades, uh, Senua, Senua Hellblades ah, Okay, lebih kurang macam itulah Okay, so dalam keadaan grafik uh, Yang saya pilih adalah uh, Resolution Mode, uh, kalau ikutkan Digital Foundry Dia kata game Hellblade ni Dia run pada uh, 1440p ataupun 2K 30 frames per second untuk Series S, okay, dan saya just nak demonstrate Juga daripada segi quick resume Punya feature, eh. contohnya saya akan tekan Butang Xbox ni, kemudian saya akan pergi kepada a plague tale dan tak silap saya dia boleh ha ni dia akan tulis quick resume di sini dan dia terus boleh masuk dalam game kalau kau tengok betapa powerfulnya uh, uh, next gen punya ni dan benda quick resume ni tidak ada pada PS5 kan memang tak ada okey tapi cuma uh, kelemahan dia adalah ada beberapa game yang tak support Okay, specifically untuk games uh, Hellblade Senua ni, kalau kita buka graphics, dia ada graphic preset dekat situ kan, so korang boleh play Resolution ke enrich Visuals ke ataupun Performance Tapi majority of the games ada dua je lah, Performance dan juga Resolution Tapi yang ni special sikit lah, enrich Visuals ni uh, ianya satu lagi version uh, untuk Resolution Mode lah yang lebih kurang So kalau kita ambil uh, Resolution Mode contohnya, kita tekan dekat sini dan bila kita masuk dalam game dan korang dah berhenti, uh, resolution ni tengah run 2K tapi dia 30 frames per second. So, bila kita hover kita punya controller ni, dia tak berapa-berapa smooth tapi visual dia yang paling cantik lah setakat ni. Okay, alright. So, kita kena patah balik kepada main menu dan kita exit menu untuk kita dapatkan balik setting yang kita nak tadi. Bila saya kata, saya akan ambil option, graphics, graphic preset saya ambil, performance mode patah balik kemudian kita pergi ke continue kan so kita dah masuk so bila kita hover kita punya uh, controller korang dapat ni memang super smooth sebab sekarang ni run pada uh, 60 frames per second cumanya memang daripada mata saya mungkin korang tak dapat nampak dalam video ni mata saya uh, rasakan dalam ini resolution 900p lah so nampak macam a bit pixelated ataupun uh, a bit blurry tapi korang akan dapat orang kata apa this uh, smooth experience lah berbanding dengan uh, kita ambil resolution mode tadi right One thing about uh, Series S is that kita boleh main game 360. Kalau korang tengok, uh, ni yang Skate 3 ni sebenarnya adalah game 360. Dia ada label Xbox 360 ni dan kita boleh main dan dia akan up resolution sikit daripada Xbox 360 lah. So, kalau korang tengok memang very-very smooth lah nak dibandingkan dengan uh, Xbox 360. So, saya grind kat situ. eh tak tak lepas. Okay. Uh, tapi, dia lagi smooth lah. Saya cakap dia lagi smooth. So, korang tak akan dapat uh, benda ni Uh, dekat dalam uh, One punya Xbox eh Xbox One punya yang lama dulu eh yang keluar tahun 2013 2014 alright so, dan sebenarnya banyak lagi game-game uh, Xbox 360 yang korang boleh main Dan juga Xbox uh, yang lama pun korang boleh main untuk selected games Sama ada korang boleh pilih dekat Game Pass Ataupun dekat dalam Microsoft Store pun boleh juga satu benda lagi yang uh, feature baru pada Xbox Series S dan juga Series X adalah dia ada FPS boost. Now game lama contoh macam uh, Dishonored Definitive Edition ni kalau saya pergi dekat manage option, saya tekan uh, butang ni dan kita pergi dekat compatibility option dan bila kita tekan dia ada option FPS boost dekat sini. Increase frame rate this may reduce the display resolution for the game. Alright? Ah uh, so maksudnya uh, asalnya oh, kata apa, game asal adalah 30 frames per second pada Xbox One ataupun Xbox 360 tapi dengan developer daripada Microsoft uh, themselves boleh buka sama ada daripada 30 frames per second ke 60 frames per second ataupun 30 frames per second up to extreme macam game Mad Max pada Series X boleh push sampai 120 frames per second now it's a selected game je lah okay? Again, saya akan cuba off dulu FPS boost supaya kita tengoklah performance kita macam mana. Quit. Okay, sebab saya dah launch, so saya quit. Dan saya akan masuk balik Dishonored dan kita tengok ah uh, macam mana game asal dia punya frame rate. Okay? Okay, so kalau korang tengok, yang ini sedang run hanyalah 30 frames per second. So, kalau saya pergi ke kiri, ke kanan ni semua, dia macam, orang kata apa, jegi ni semua kan? Ha, ini sebab ni 30 uh, frames per second yang ada pada Xbox uh, 360 ataupun Xbox One yang asal. Okay, so sekarang ni saya nak patah balik. Uh, pergi kat home dan saya pergi dekat my games kemudian uh, pergi kat definitive uh, dishonored definitive kemudian kita akan ambil compatibility option kita katakan fps boost kita quit game dan kita masuk balik uh, kepada game asal So, yep, this is it dan korang akan tengok dia punya difference dia macam manalah. Okey, korang dapat tadi a uh, dia punya kalau kita hover kita punya kiri kanan ni semua, korang dapat tadi memang very very smooth nak dibandingkan dengan tadi kan. So, ini adalah 60 frames per second. Tapi kalau kita offkan kita punya option FPS boost, dia akan jadi hanyalah sekadar 30 frames per second. So, tapi tak semua game lah ha? sebab sekarang ni Microsoft tengah develop mana-mana uh, game yang dia orang mampu develop sendiri tanpa berkomunikasi dengan developer asal. Okey, it's a newer technology lah sekarang ni. Ni saya nak comparekan antara controller 1S dan juga controller untuk series punya controller lah. Okay. Apa beza dia saya rasa saya kena buat uh, next video lah kot. Tapi quick recap. Saya rasa uh, dari segi berat eh. Berat saya rasa eh, series punya controller lagi berat. Eh. Series lagi berat sikit lah. Okay. Okey, TV Full HD saya ni kalau saya pergi dekat bahagian option eh setting kat sini dan kita pergi navigate dan kita cuba cari bahagian general tak silap eh general dan kita ambil TV display option dan kita boleh tengok resolution kita yang kita boleh run lah which is saya boleh run 1080p ataupun 720p. Saya pernah cucuk dekat monitor uh, 4K abang saya which is still boleh output hanyalah 1440p ataupun 2K resolution. Cuma nya dia boleh ada satu lagi option bawah ni nanti dia bagi tahu berapa hertz kita nak run. In which saya punya TV ni hanyalah Full HD 60 hz which is yang by default so dia tak ada option lah tapi kalau ada dia akan tanya sama ada awak nak run 60Hz ke ataupun 120Hz Ataupun kalau macam kau ada apa-apa masalah berkenaan dengan TV, misal kata TV korang dah orang kata apa, 2K tapi resolution dia tak keluar 2K, hanya Full HD, korang boleh tengok balik 4K detail ni lah kot, tak silap eh? 4K detail dan, nanti dia bagi tahu TV resolution, waktu dia bagi tahu merah-merah-merah ni maksudnya ada something wrong lah dengan uh, somewhere-somewhere else lah. Contoh, your TV set up doesn't support 4K UHD at 60Hz. Memang betul. Okay. Your TV set up doesn't support 4K UHD at 120Hz. Memang betul. So, korang kena tengoklah benda ni. So, make sure that orang kata apa, korang dapatkan orang kata apa, TV yang bertepatan lah sekiranya korang nak main dengan Series S. Alright. So sekarang ni saya sedang main FIFA 2022 lah 2022 So far okey lah kan Ha, sebab saya tengok daripada segi resolution ni uh, dia TV saya full HD tapi saya rasa dia run secara dalaman game adalah 2K tak silap sebab saya tengok gambar dia agak crisp lah memang very very crisp. Uh, yeah. Saya rasa kalau macam korang yang minat main FIFA ni sebenarnya tak payahlah beli PC ke beli laptop. Saya rasa series S ni pun dah cukup mantap. Kalau korang apa langgan apa yang Ultimate Game Pass kalangan dengan EA Play, game FIFA ni termasuk tak silap. So tak payah bayar asing tak silap. So kita cuba gol eh. Kita cuba gol eh. Kita cuba gol eh. Kita cuba gol eh. Jarang on the first try. Gol. Okey. Hii. Tak tidur malam aku kalau macam ni. Haih. Uh, so, sekarang ni saya sedang test uh, series S uh, dekat abang saya punya 4K. TV so ni series S nya So sebenarnya saya buat ah uh, untuk TV full HD yang ini 4K betul-betul 4K lah. Okay. So sekarang ni tengah main game Dirt 5 eh. Dirt 5 uh, saya prioritise on image quality. So bila kita play dekat TV 4K memang nampak nampak lah dia punya pecah dia tu eh, sebab saya rasa game ni run uh, Maximum maksimum pun 1080p lah untuk series S uh, so bila play dekat TV 4K dia jadi stretch lah so mungkin korang tak nampak dalam video ni tapi saya memang nampak lah tapi uh, saya puji series S ni sebab uh, dia masih lagi konsisten boleh output 60 frames per second lah untuk some games walaupun mungkin pecah lah kan uh, tapi pada saya 60 frames uh, lagi baik lah lepas tu korang boleh tengok ha, output dia lain tau eh. resolution kita boleh letak 4K HD provided that kalau kita pergi dekat uh, video mode dan saya ambil ni allow 4K eh. so allow 4K tu barulah kita boleh set uh, kepada uh, resolution 4K UHD kalau tak nanti dia boleh output hanya 1440p so dia quite technical sikit so kita ambil 4K UHD so kita pergi dekat video mode kan Nah, kena allow lah 4K tu semua. Nah, kalau korang nampak ada HDR10 tu semua kan. Okey, HDR10 tu TV ni dia boleh lah allow for HDR10 dan juga auto HDR. Okey, auto HDR tak semua game yang support eh untuk game-game lama. Alright. So, dia quite technical sikit lah tapi ya mm, yeah, sajalah tunjuk you guys uh, lain TV, lain monitor, lain setting dia. Okey. So yang ini adalah uh, Plague Tale Innocence uh, Macam saya cakap uh, game ni dalam 900p punya uh, resolution 60 frames per second super smooth Cumanya kalau kita play dekat TV 4K okay, korang boleh nampak lah memang uh, pixelated lah Again hmm. mungkin dalam video ni mungkin korang tak akan nampak lah apa yang pixelated ni Cikgu biasa je korang kena tengok sendiri depan mata lah So kalau saya gerak-gerak macam ni pun saya rasa korang still tak nampak dia blurry kan Nanti kalau macam ada Series X sebelah-sebelah uh, ha, Barulah kita boleh compare How Chris uh, Series X uh, Punya output resolution which is 4K lah So TV dekat bahagian sini okay. Tapi bila saya dah lama sikit main Tadi saya main apa tadi? Saya main sikit 3 tadi kan So dah lama-lama main Walaupun dia agak pixelated bila kita play dekat, dekat, dekat TV 4K tapi bila dah lama sangat bila kita dah lebek dalam 30 minit you you dah tak kisah sangat pun macam kita punya resolution tu a bit pixelated walaupun kita dah setting dengan uh, setting yang betul lah kan tapi entahlah saya rasa macam tak kisah kalau lah korang tight budget ke apa-apa saya rasa series S ni masih lagi ok lah kalau korang ada TV 4K tapi kalau korang ada TV Full HD membantu ha, membantulah sebab game lagi elok kalau game tu Full HD korang punya TV pun Full HD nanti gambar akan jadi lagi cantik lah Uh, so ini adalah Skate 3 yang saya main Dekat dalam uh, 4K TV Yang 65 inci Which is Oh uh, yeah Quite like, pixelated Tapi okey lah Just enjoy yourself uh, Tapi at least is a 60 frames per second lah Kalau macam yang dulu Game Xbox 360 Hanyalah 30 frames per second So yeah 360 frames per second Is much more welcome lah Is much more enjoyable lah Sekarang ni Sekarang menantikan Skate 4 eh Skate 4 harap ada dekat PC jugalah Alright Boom Wah wow. <laughs> eh, Seronok je lah main game ni So apa dia conclusion gang Saya pun tak tahu nak conclusion kenapa lah Tapi saya boleh simpulkan yang Xbox Series S ni Kalau korang ada TV Full HD Monitor Full HD Series S dah cukup baik dah Sebab memandangkan majoriti game pada Series X ni Run dalam uh, Full HD Ataupun kalau yang intense sangat sampai 900p masih lagi boleh ngam dengan monitor dan juga TV yang memang play natively secara Full HD tapi kalau macam korang nak, orang kata apa 4K punya gaming dan korang nak nampak cantik dan play dekat 4K monitor korang Uh, saya rasa Series X tu memang kewajipan lah. ok, korang kena tambah sedikit duit lah uh, dan daripada segi harga pula Series S ni secara rasmi, saya rasa dalam 1600, 1700, 1800 sepatutnya tapi dengan stok yang cukup terhad ni, saya tak sure lah about harga market sekarang dan juga kelemahan Xbox ni adalah uh, mereka tak lancarkan secara rasmi dekat Malaysia so, kalau korang nak langgan misal kata Game Pass ke apa-apa, korang memang tak boleh langgan secara natively di Malaysia, korang kena tukar some form of uh, negara dan juga region, baru korang boleh subscribe dan sebagainya, so agak teknikal sikit lah So saya mengharapkan Dalam masa satu hingga dua tahun ni Xbox finally Officially datang ke Malaysia Supaya uh, Kita orang sebagai YouTuber Senang sikit nak recommend kepada Orang lain Dan promote series Series S dan juga series X Dan juga at the same time Promote game pass Sebab saya rasa feeling Tengok game library seratus lebih Dalam keadaan korang hanya bayar Bulanan dalam sepuluh dolar macam tu Saya rasa is a no brainer lah Memang Orang oh kata apa Tawaran yang menyiurkan Mengailiurkan lah Senang cakap Dan overall saya memang puas hati lah dengan you know performance dan juga kata apa R&D yang telah diletakkan di dalam Xbox Series S ni now cikgu Luan kena pulangkanlah kepada habis cerah ke curi lah habis cerah So itu sajalah aku uh, untuk video kali ni uh, apalagi guys satu pengenalan dengan video editing ke video shooting tu semua korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah supaya saya boleh buat banyak lagi video-video uh, upon request juga itu daripada saya saya cikgu Luan sampai jumpa selamat